Nama saya ialah Elsie Edelin binti Rahman. Nomor metrik saya ialah BB20110178. Jadi, saya merupakan pelajar daripada kos marketing. Oke, jadi pada hari ini saya akan membuat satu video berkaitan tentang assignment individu yang telah diberikan oleh pensyarah kami yang bernama Dr. Aisyah Tambi Omar selaku pensyarah pengurusan berorganisasi Section 1 Semester 2 Sesi 2020-2021. Oke, jadi sebelum saya masuk ke bahagian yang berjudul yaitu bincangkan 4 faktor luaran yang mempengaruhi sesuatu organisasi dan bincangkan cara mengatasinya. Jadi sebelum saya masuk ke dalam bahagian itu, saya ingin membawa Anda kepada dunia perniagaan, yaitu apakah Anda tahu perniagaan itu sangat penting dan ia menjamin masa depan negara, dan juga kita sebagai pelanggan ataupun rakyat haruslah memahami perniagaan itu. Sekiranya perniagaan tidak ada dalam sesuatu negara, ekonomi kita tidak akan meningkat dan tidak akan membawa kepada kemajuan kepada sesebuah negara. Oke, jadi terdapat beberapa syarikat yang terkenal dan terbesar di Malaysia. Salah satunya adalah AirAsia, Astro, Axiata, Digi, Nestle, dan Dutch Lady. Oke, jadi adakah Anda tidak tertanya-tanya mengapakah kita perlu mengenali faktor luaran dan faktor dalaman? Oke, jadi sebenarnya inilah faktor yang membolehkan sesebuah syarikat untuk mengembangkan perniagaannya. Kerana dari sinilah kita akan tahu kelemahan, kekuatan, dan juga peluang yang ada pada sesebuah perniagaan. Oke, jadi terdapat beberapa faktor-faktor luaran, yaitu antaranya adalah teknologi, prasarana, ekonomi, sosio-budaya, politik dan perundangan, persaingan dan jaringan, dan juga antara bangsa. Jadi 4 faktor yang akan saya pilih daripada faktor luaran yang telah disebut sebentar saja tadi, yaitu saya akan memilih faktor luaran teknologi, prasarana, ekonomi, dan sosio-budaya untuk dibincangkan dalam perbincangan ini. Jadi mari kita lihat dan dengar. Yang pertama, faktor luaran sosio-budaya. Sosio-budaya merujuk kepada adat, resam, budaya, dan cita rasa penduduk kepada sesebuah negara. Jadi, aktiviti yang dijalankan oleh sesebuah perniagaan perlu memenuhi keperluan pengguna dan meningkatkan taraf hidup pengguna. Faktor luaran sosio-budaya mempunyai 2 pengaruh, yaitu pengaruh negatif dan juga pengaruh positif. Antara pengaruh positifnya adalah perniagaan yang berupaya memahami konsep sosio-budaya dalam sesebuah persaran dengan baik akan berpeluang menguasai pasaran dengan nisbah yang terbaik. Manakala bagi pengaruh negatifnya adalah kegagalan memahami konsep sosio-budaya akan menjadi liability kepada sesebuah perniagaan dan akan menjadi rugi pada masa yang kelak nanti. Oke, jadi mengapa faktor luaran sosio-budaya menjadi faktor luaran kepada sesebuah prestasi perniagaan? Oke, jadi pada pendapat saya, hal ini karena sesebuah firma akan menyumbangkan atau menjual produk mereka yang berorientasikan tradisional dan juga yang terdiri daripada pakaian, makanan, dan juga peralatan. Tetapi sekiranya sesebuah firma itu gagal untuk memenuhi cita rasa mereka mengikuti elemen sosio-budaya, jadi maka mereka tidak akan dapat menaikkan image mereka dan tidak akan dapat mengembangkan perniagaan mereka di pasaran dengan jangka masa yang lama. Oke, jadi sebagai contoh, pada pendapat saya, jika sesebuah perniagaan daging yang akan membuka perniagaan di negara India atau membuka cawangan atau subsidiary di negara India, maafkan saya, mereka tidak akan mendapat apa-apa keuntungan, malah perniagaan mereka akan menjadi merosot karena mereka harus menyelidik cara sosio budaya yang ada di negara itu karena negara India tidak memakan daging, dan ini secara tidak langsung akan membawa kepada keruntuhan matlamat dan juga identiti sebuah perniagaan itu. Jadi cara untuk mengatasinya adalah sebelum kita hendak membuka cawangan atau perniagaan
mereka di sebuah negara, kita mesti selidik tuh dulu sosial budaya mereka yang ada di sana. Seperti negara India tidak memakan daging dan mereka mempercayai itu adalah ketuhanan mereka, dan sebab itulah mereka tidak membeli apa-apa daging ataupun membeli pernikahan yang telah dibuka di sana. Jadi sebelum ini pengusaha syarikat India ataupun pengusaha syarikat daging harus memastikan dan menyelidik dahulu dan membuat tinjauan terhadap sosio budaya di sebuah negara dan di beberapa tempat. Oke guys, jadi faktor luaran yang kedua ialah faktor luaran teknologi. Jadi apa yang kita lihat pada dunia sekarang, lagi-lagi dunia sedang membangun. Jadi sebuah perniagaan amat memerlukan teknologi yang tinggi dan berkualiti untuk menghasilkan produk yang bagus dan berkualiti kepada pelanggan untuk kegunaan seharian mereka. Jadi seperti mana yang kita tahu, teknologi ini boleh didefinisikan sebagai satu kaidah baru untuk membuat sesuatu kerja. Oke, jadi faktor luaran teknologi ini sering dikaitkan dengan penyelidikan dan pembangunan R&D. Bukan itu saja, teknologi juga mempunyai kebaikan tersendiri, yaitu dapat meningkatkan productivity, mengurangkan masa ataupun menjimatkan masa, dan mengurangkan kos pengeluaran. Oke, jadi untuk faktor luaran teknologi ini mempunyai pengaruh positif dan negatif juga. Jadi pengaruh positifnya adalah penggunaan teknologi yang canggih dapat meningkatkan kemampuan daya saing sebuah perniagaan. Setuju? Saya sangat setuju. Apakah kata Anda pula? Oke, jadi seterusnya pengaruh negatifnya adalah seperti yang berikut. Penggunaan teknologi canggih yang akan melibatkan kos yang tinggi akan meningkatkan kos pengeluaran perniagaan. Oke, itu untuk pengaruh positif dan negatif. Oke guys, jadi faktor luaran teknologi ini mempengaruhi prestasi sebuah perniagaan. Oke, jadi pada pendapat saya amat bersetuju karena sekiranya sebuah perniagaan tidak mempunyai teknologi yang tinggi, maka suatu proses pengeluaran akan menjadi lambat dan produk untuk membuat proses pengeluaran juga tidak akan dihasilkan dengan lebih berkualiti dan mutu. Jadi sekiranya sebuah perniagaan ini mempunyai teknologi yang tinggi dan berkualiti, maka mereka dapat menghasilkan produk yang bagus dan berkualiti kepada pelanggan. Oke, jadi dengan adanya teknologi ini, sebuah proses perniagaan akan menjadi lancar. Oke, jadi sebagai contoh, jika sebuah firma atau sebuah organisasi itu tidak mempunyai sebarang teknologi yang tinggi, maka mereka tidak akan dapat menghasilkan produk yang bagus. Bukan itu saja, mereka juga akan menyebabkan suatu proses pengeluaran itu akan tergendala, dan secara tidak langsung ini akan melambatkan proses pengeluaran, dan permintaan terhadap barangan oleh pengguna-pengguna juga akan berkurang karena apa yang mereka inginkan tidak dapat. Karena sebab itulah betapa pentingnya teknologi ini kepada sebuah perniagaan untuk menghasilkan satu produk yang berkualiti di samping menaikkan image syarikat masing-masing. Jadi sebagai cara mengatasinya adalah sebuah perniagaan atau seorang pengusaha kepada firma itu haruslah mengimport barangan teknologi daripada negeri lain, karena teknologi ini merupakan satu elemen yang sangat penting dalam perniagaan mereka. Lagi-lagi mereka ingin mengembangkan perniagaan mereka dan ingin meningkatkan image mereka dalam pernikahan antara bangsa. Jadi saya ingin mengesyorkan ataupun menetapkan kepada mereka untuk mengimpor barangan yang berkualiti dari negeri lain, sebab barangan yang berkualiti ini yang menjamin masa depan sebuah perniagaan, karena mereka dapat menghasilkan produk yang sangat berkualiti dan bagus. Ya, saya tahu bahwa sebuah teknologi yang tinggi akan melibatkan kos yang banyak untuk membiayainya, tetapi saya percaya bahwa setiap perniagaan yang dimulakan dengan titik perlu, yaitu bermula dengan pengorbanan masing-masing. Jadi saya rasa bahwa tidak rugilah bahwa sebuah firma itu mengeluarkan duit atau uang untuk membeli sesuatu teknologi untuk kegunaan syarikat sendiri. Faktor luaran yang ketiga ialah faktor luaran ekonomi. Jadi seperti mana yang kita tahu, ekonomi ini merupakan elemen yang sangat besar yang merangkumi dalam sebuah perniagaan, tidak kiralah di dalam atau luar sebuah perniagaan. Jadi ekonomi ini boleh merujuk sebagai situasi ekonomi dan luar negara, sistem ekonomi, pasaran uang, dan kadar bunga. Jadi di Malaysia, Bank Negara Malaysia
BNM bertanggung jawab menentukan polisi penawaran uang yang boleh mempengaruhi perkembangan perniagaan. Jadi, di sini ekonomi mempunyai pengaruh positif dan negatif, yaitu pengaruh positifnya seperti berikut. Kestabilan ekonomi akan membawa kesan positif kepada dunia perniagaan. Jadi bermaksud kesan ekonomi ini, jikalau dia baik, maka dia akan memberikan kesan positif kepada negara. Tetapi sekiranya jika ia buruk, maka ia akan memberikan kesan negatif kepada sebuah negara ataupun perniagaan. Oke, jadi kesan negatif yang lain adalah kemelesetan ekonomi boleh membawa kesan negatif kepada dunia perniagaan, dan kesannya aktiviti perniagaan akan turut meleset. Jadi pengurangan penawaran uang akan menyebabkan permintaan dalam ekonomi sebagai contoh, sekarang kita mengalami situasi pandemik COVID-19. Jadi ini ada kaitan dengan ekonomi. Dalam hal ini, ekonomi ini boleh dikaitkan dengan situasi COVID-19. Oke, jadi apa yang boleh kita lihat atau lihat daripada segi perspektifnya, yaitu COVID-19 ini memberikan impak yang besar kepada sesuatu perniagaan, tidak kiralah sama ada kecil ataupun besar. Jadi kerajaan terpaksa menyuruh beberapa firma atau perniagaan untuk menutup perniagaan mereka sementara untuk mengelakkan jangkitan berjangkit COVID-19. Bukan itu sahaja, maka pekerja-pekerja ataupun orang-orang yang bekerja di firma itu akan mengalami kesusahan dan akan menganggur karena bukan semua orang yang di sana dapat menampung keluarga sendiri. Oke, jadi secara otomatis pandemi COVID-19 ini merupakan satu situasi yang tragedik kepada kita semua, yaitu ia melibatkan ekonomi. Jadi sekiranya terdapat beberapa firma ataupun terdapat banyak firma yang tutup karena disebabkan oleh COVID-19, maka ekonomi kita akan menurun karena tidak adanya uang tunai ataupun mata uang yang masuk ke saluran negara kita, karena kekurangan disebabkan hal-hal yang tidak dapat dielakkan. Oke, jadi sebagai cara untuk atasinya ialah pihak kerajaan harus menyiapkan langkah berjaga-jaga, dan mereka juga harus bekerjasama dengan negara lain sekiranya mereka ingin meminta bantuan daripada siapa agar rakyat Malaysia dapat hidup sejahtera dan tidak mempunyai sebarang kesusahan. Faktor luaran yang keempat atau yang terakhir ialah faktor luaran prasarana. Prasarana ini merujuk kepada satu kemudahan atau infrastruktur yang tersedia bagi memudahkan perniagaan beroperasi. Jadi, kemudahan fisikal yang lengkap seperti yang berikut: sistem pengangkutan, sistem perhubungan, utility, zon perdagangan, pembangunan setempat, dan undang-undang. Jadi kemudahan inilah yang diperlukan bagi melicinkan aktiviti perniagaan, sama ada di dalam atau di luar. Mengapakah ia mempengaruhi prestasi perniagaan? Oke, jadi dalam hal ini seperti mana yang kita tahu dan lihat bahwa kemudahan pengangkutan juga merupakan satu syarikat di mana mereka menyediakan kemudahan pengangkutan untuk semua pelanggan untuk bergerak dari satu ke tempat yang lain. Jadi dengan adanya kemudahan pengangkutan ini akan meningkatkan pendapatan mereka dan meningkatkan image mereka. Jadi dalam cerita kapal terbang juga, yaitu ia merupakan syarikat AirAsia. Jadi AirAsia menawarkan perkhidmatan penerbangan kepada pelanggan ataupun kepada pelancong yang ingin menaikinya, dan ini akan meningkatkan image mereka karena perniagaan mereka bukan saja menawarkan perkhidmatan penerbangan, tetapi mereka juga menawarkan perkhidmatan harga yang berpatutan, tempat duduk yang selesa, dan juga makanan dan juga persekitaran yang bersih untuk pelanggan. Jadi dengan adanya situasi seperti itu, pandangan positif pelanggan terhadap mereka akan menaik, dan ini seterusnya akan meningkatkan image satu syarikat AirAsia. Bagi perniagaan yang belum melengkapi atau belum mencukupi kemudahan prasarana, jadi mereka boleh melengkapkan kemudahan prasarana untuk memudahkan urusan orang ramai dalam jual beli. Jadi ini akan meningkatkan image mereka dan nilai menggambarkan sesuatu cerminan mereka kepada pelanggan. Oke, jadi sebagai firma haruslah melengkapi segala apa yang perlu supaya pelanggan dapat menghargai dan terus bersemangat untuk berada dalam perkhidmatan semua firma.